Bertemu kembali seterusnya saudara kita ke Sarawak. Antara tumpuannya kerajaan negeri terus beri sokongan kepada program pemulihan penghuni penjara. Laporan penuh bersama Abang Musli. Silakan. Terima kasih Zarul di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Kerajaan Negeri Sarawak akan terus memberi sokongan kepada Jabatan Penjara dalam menjadikan program pemulihan yang berkesan kepada para penghuni penjara. Menurut Ketua Menteri Tan Sri Adnan Najib Satem, masyarakat perlu mengubah persepsi terhadap pusat penjara yang bukan sahaja tempat menghukum banduan malah juga merupakan pusat pemulihan agar mereka mampu kembali ke dalam masyarakat sebagai seorang yang berguna. Tambahnya pada tahun 2008, seramai 818 penghuni di Sarawak terlibat dalam program pemulihan anjuran Jabatan Penjara dan daripada jumlah itu hanya seorang yang telah membuat kesalahan berulang dari tahun 2008. 2015 hingga Januari 2016. Teks ucapannya disampaikan oleh Menteri Pembangunan Tanah Tan Sri Dato' Amar Dr James Masing yang mewakili beliau pada majlis sambutan Hari Penjara ke-226 di Padang Merdeka Kuching yang dirasmikan oleh Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Dr Ahmad Zahid Hamidi. Selain menyediakan pendidikan asas kepada para penghuni, Ketua Menteri turut mencadangkan agar Jabatan Penjara memberi peluang kepada penghuni mendapatkan pengajian tinggi menerusi program pemulihan sedia ada bagi meningkatkan kemahiran. Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP akan berbincang dengan kerajaan bagi mencari jalan penyelesaian masalah penduduk di Kampung Batu Kitang yang sering terjejas banjir kilat setiap kali hujan lebat. Presidennya Senator Datuk Dr Sim Hian semasa turun padang bagi meninjau penduduk terjejas banjir di Kampung berkenaan berkata perkara itu tidak dapat dibiarkan berlanjutan kerana ia melibatkan nyawa dan harta benda. Setakat pukul 12:30 hari tadi paras air di kampung tersebut telah meningkat hingga ke paras dada. Datuk Dr Sim ditemui pemberita RTM sewaktu mengagihkan bantuan kepada penduduk terjejas banjir di kampung berkenaan. Pada Selasa minggu lepas RTM melaporkan Menteri Sumbasli dan dalam sekitar Datuk Seri Wan Junedi Tugu Jaafar bercadang untuk membina sebuah lagi impangan air di kampung Batu Kitang bagi mengawal aliran air sungai dari hulu sungai Sarawak. Langkah itu katanya perlu bagi mengawal aliran air sungai Sarawak yang deras setiap kali hujan turun lebat. Kawasan-kawasan lain yang terjejas banjir kilat termasuk kampung Sinabudi, Batu Kawah, kampung Simpok, kawasan Bau dan Serian. Polis berawan akan memantau pergerakan pekerja warga negara asing di kawasan itu. Menurut Ketua Polis Daerahnya, dan Eng Ahlek, ini berikutan beberapa kes rompak dan samun yang berlaku di kawasan tersebut melibatkan warga negara jiran yang agak membimbangkan. Pemantauan itu melibatkan pemeriksaan dan rondaan di kawasan pembinaan, kediaman sewa dan ladang-ladang. Setakat Februari tahun ini sahaja pihaknya merekodkan empat kes rompak dan samun melibatkan warga negara asing dan kebanyakannya dari Indonesia. Pil uh, uh, itu apa? Uh, iron grill tu, uh, palang besi di tingkat-tingkat. Dia potong pagar dulu, dia uh, umpil tingkat dan dia akan potong grill masuk ke rumah lah. Dalam minggu lepas sahaja dua kes pecah rumah dilaporkan di kawasan tersebut iaitu di kampung Haji Baki pada Rabu dan Sungai Moyan pada hari berikutnya. Superintendent Eng menjelaskan perkara ini kepada media pada Majlis Sambutan Tahun Baru Cina IPD Padawan di Padawan. Turut hadir pada majlis tersebut Presiden Parti Rakyat Satu Sarawak SUPP Datuk Senator Dr. Sim Kui Hian dan bekas timbalan pesuruh Jaya Polis Sarawak Datuk Chai King Chung. Setiap kawasan kediaman atau penempatan penduduk adalah digalak untuk menubuhkan pasukan bomba sukarela dalam membantu jabatan bomba dan penyelamat mencegah serta mengawal kebakaran. Faedah sampingan termasuklah kemahiran mengawal serta mencegah kebakaran yang diperolehi masyarakat hasil menyertai pasukan bomba sukarela. Menyertai pasukan bomba sukarela PBS dilihat satu usaha yang amat murni memandangkan ahli-ahli pasukan tersebut bertanggungjawab membantu masyarakat mengurangkan risiko kemusnahan harta benda, kehilangan nyawa dan kecederaan. Pandangan itu disuarakan Ketua Jabatan Bomba dan Penyelamat Zon 3 Sarawak, Muhammad Rafi Saibi. Sebelum uh, pihak bomba tiba di lokasi kejadian, maka peranan sebenarnya adalah pihak bomba sukarela datang untuk memberi first response. ...agar kebakaran ataupun suatu stiden dapat dikurangkan... ...sementara menanti ketibaan pihak bomba. Muhammad Rafi ditemui pemberita pada perasmian pasukan bomba sukarela Tanjung Engkabang di Sri Aman. Sementara itu PBS Tanjung Engkabang yang telah memberi khidmat kepada masyarakat sejak 2011... ...kini mempunyai seramai 25 orang ahli. Dalam uh, membasmikan ke kebakaran kami banyak menolong jabatan bomba dan penyelamat seperti kebakaran yang berlaku pada tahun-tahun lepas di Kampung Gunung, Kampung Le, di Peruan. Jadi kami persatuan bomba Sukarela itu adalah satu daripada first responder untuk bomba jabatan bomba dan penyelamat. Untuk Zon 3 iaitu kawasan Sri Aman dan Betong, terdapat tiga pasukan bomba sukarela telah ditubuhkan iaitu pasukan bomba sukarela Engkelili, Lubuk Antu dan pasukan bomba sukarela Tanjung Engkabang, Sri Aman. Golongan pendidik terutama guru diseru perlu bijak dalam menangani isu dan pandangan liar terhadap profesion perguruan. Guru juga perlu menerapkan sikap profesional dan berintegriti. Pengurusi Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP Cawangan Piasau Datuk Sebastian Ting berkata selaku penjana transformasi pendidikan, nilai-nilai seperti amanah, jujur, accountability dan mengawal emosi tidak harus diabaikan berikutan tanggungjawab yang digalas amat berat. Katanya masyarakat masih menyanjung dan menghormati profesion yang membentuk kepribadian dan hala tuju mula insan negara itu. Datuk Sebastian berucap merasmikan Majlis Sulaman Kasih Jujungan Budi 2016 Anjuran Majlis Guru Besar Daerah Miri di Miri. Pada majlis itu, beliau turut menyumbang RM10,000 kepada jawatan kuasa Majlis Guru Besar Daerah Miri untuk melaksanakan aktiviti mereka. Turut hadir pengurusi SUPP Cawangan Pujut Adam Yi, Pegawai Pendidikan Daerah Miri, Dr. Hassan Haspolah dan yang dipertua Majlis Guru Besar Daerah Miri, James Nibong setakat ini dahulu sembang berita dari Sarawak untuk lintas langsung N5 petang ini. Berita seterusnya bersama Zarul di Angkasa Puri. Baik, terima kasih Abang musli dari Bumi Kenyalang.